Salam sejahtera. Kami dari kumpulan tujuh akan membentangkan pos bisnes kepek pisang kami. Kami akan membincangkan bahagian pertama iaitu hasil jualan ahli kumpulan mengikut mingguan. Untuk pengetahuan, kami melakukan aktiviti jualan selama lima minggu dan minggu ketiga tiada sebarang jualan dilakukan kerana kami dalam proses restock kerepek pisang daripada pembekal. Saya akan mulakan dengan ahli kumpulan pertama iaitu Nur Sabrina yang telah mengumpul hasil jualan sebanyak RM157.20. Terdapat dua orang pelanggan yang mendapat diskaun sebanyak 10% kerana pembelian tiga pak keripik pisang. Ahli kumpulan kedua iaitu Puteri Natasha telah mengumpul hasil jualan sebanyak RM158.20 dan terdapat dua orang pelanggan diberi diskaun sebanyak 10% kerana pembelian tiga pak keripik pisang. Puteri dan Sabrina kedua-duanya menjalankan aktiviti jualan dalam kawasan UMS. Seterusnya, ahli ketiga kami iaitu Muhammad Syarizan telah mengumpul hasil jualan sebanyak RM146.30 dan terdapat seorang pelanggan diberi diskaun sebanyak 10%. Pada minggu pertama dan kedua, Syarizan menjalankan aktiviti jualan di Lahad Datu manakala pada minggu keempat dan kelima, jualan dilakukan di kawasan Putatan. Ahli keempat kami Izian Hamizan telah mengumpul hasil jualan sebanyak RM158.40 dan terdapat 2 pelanggan yang diberi diskaun sebanyak 10%. Izian telah melakukan aktiviti jualan di Tawau. Ahli kelima kami Muhammad Sazali telah melakukan aktiviti jualan di kawasan Lahad Datu dan mengumpul hasil jualan sebanyak RM155 dan terdapat 5 pelanggan yang diberi diskaun sebanyak 10%. Ini merupakan rumusan hasil jualan kumpulan kami. Terdapat perbezaan jumlah jualan yang disebabkan oleh servis penghantaran produk, diskaun yang diberi kepada pembeli serta pengurangan harga kepada pembeli bagi produk yang kurang sempurna. Jumlah bungkusan snack pizza yang terjual oleh kumpulan kami adalah sebanyak 100 bungkusan dan hasil jualan kumpulan kami adalah rm sen. Namun, selepas menolak modal dan servis, jumlah yang kami peroleh adalah RM265.10. Bahagian kedua adalah masalah dan penyelesaian kumpulan kami. Apa yang anda boleh lihat melalui infografik ini, terdapat tiga ahli kumpulan yang mempunyai masalah yang sama iaitu keadaan keripik pisang yang mudah hancur. Kesemua ahli kumpulan berhadapan dengan persaingan perniagaan yang kuat, aktiviti jualan yang terhad serta kesukaran untuk berhubung sesama ahli kumpulan. Dengan itu, saya akan ringkaskan masalah serta penyelesaian setiap ahli. Bagi Nusa Sabrina, masalah yang dihadapi adalah berkenaan dengan pengangkutan produk namun berjaya diselesaikan dengan memilih bas ekspres tambah murah sebagai penghantaran produk. Selain itu, pengurangan harga jualan bagi crepe yang hancur serta fokus mempromosi produk dalam kalangan pelajar UMS memandangkan aktiviti jualan luar berhad. Puteri Natasha menghadapi kesukaran untuk berhubung, masalah kewangan serta persaingan tinggi antara peniaga lain. Namun masalah ini dapat diatasi dengan menubuhkan grup WhatsApp, menguruskan masalah kewangan bersama-sama ahli kumpulan dan meningkatkan strategi pemasaran. Muhammad Syarizan turut mempunyai masalah persaingan yang kuat dan telah meningkatkan strategi pemasarannya. Masalah lain yang dihadapi adalah tidak mengambil feedback pelanggan dan kualiti keripik tidak memuaskan apabila diberi kepada pembeli. Oleh itu, saluran terus diwujudkan dan pre-order dilaksanakan untuk meningkatkan kualiti jualan. Seterusnya, Izan Hamiza mengalami masalah berkenaan dengan pelanggan yang terlupa membuat pesanan dan juga pembayaran. Hal ini diselesaikan dengan cara penulisan notis di laman sosial dan sentiasa follow up berkenaan status pembayaran dan feedback dengan pembeli. Muhammad Sazali pula berhadapan dengan aktiviti jualan yang sukar dan menggunakan platform sosial media bagi mengatasinya. Grup WhatsApp pula ditubuhkan bagi mengatasi masalah kesukaran berhubung sesama ahli kumpulan. Bahagian ketiga, saya akan membincangkan cadangan dan penambahbaikan. Kami berlima bersependapat untuk menambah baik jualan kami dengan menambah pelbagai perisa snek pisang bagi menarik perhatian orang ramai. Antara cadangan lain yang boleh kita lihat bagi setiap ahli kumpulan adalah Nur Sabrina bercadang untuk melakukan siaran langsung di media sosial berkenaan produk dan melakukan restock snek pisang lebih awal. Putri Natasha pula bercadang untuk meluaskan pemasaran di laman sosial dan memesan lebih banyak bungkusan daripada pembekal supaya tiada masa yang terbazir untuk sesi restock. Shariza memilih untuk menyiapkan diri dari segi mental dan bersedia dengan apa jua kemungkinan dan menambah baik pembungkusan crepe agar lebih menarik. Izan Hamizan pula bercadang untuk melakukan referral program, meluaskan promosi di TikTok dan memanfaatkan grup WhatsApp ataupun Telegram. Muhammad Sazali pula bercadang untuk mewujudkan loyalty program dan menggunakan platform seperti Shopee dan Lazada bagi mengembangkan aktiviti jualan. Bahagian terakhir merupakan hasil pembelajaran yang diperolehi setiap ahli kumpulan. Di sini kita dapat lihat bahawa Sabrina telah mempelajari cara penggunaan BMC, mempromosi perniagaan di laman sosial, cara untuk mengedit video ataupun gambar, hal pengurusan kewangan dan juga mengenal pasti peluang perniagaan. Puteri Natasha pula telah memperoleh pengetahuan dalam aktiviti pengiklanan, mengasah soft skills dalam berorganisasi, menguruskan kewangan, cara penggunaan BMC dan juga meningkatkan kemahiran berkomunikasi. Syarizan pula telah memperolehi ilmu keusahawanan, cara penggunaan digital dalam perniagaan, kepentingan kerjasama berpasukan dan penggunaan sifat kreativiti dalam gerak kerja. Ahli keempat kami iaitu Izan pula dapat mengenal pasti peluang perniagaan, mengasah idea dalam video editing, menyedari kebolehan diri, mengukuhkan hubungan bersama pelanggan serta memupuk sifat sabar dalam diri. Dan hasil pembelajaran terakhir daripada Sazali pula dapat meningkatkan kemahiran dalam aktiviti perniagaan, komunikasi antara ahli kumpulan, langkah memulakan perniagaan dan dapat menyediakan diri dalam alam pekerjaan kelak. Sekian itu saja daripada kumpulan kami. Terima kasih.